Kita ni tunggu waiting list ya tuan-tuan. Kita ni tengah tunggu waiting list. Kawan-kawan kita semua pirang. Kita ya, tunggu. Tunggu ah ha? Tak tahu bila. Fa idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Suka mati ke? Tak suka mati ke? Pasti mati. Berani mati ke? Takut mati ke? Pasti mati. Yang kena fikir kaedah, macam mana aku mati? Mati sebab apa ke? Mati. Mati sebab jantung ke? Mati. Mati sebab COVID ke? Mati. Mati sebab kencing manis ke? Mati. Tapi macam mana aku mati? Dan aku nak mati ni, aku dah buat awal. Selalu kita tanya orang, takut tak mati? Takut ustaz. Pasal apa? Takut amal tak ada. Dah tahu amal tak ada, buat apa? Sembang lah daripada dulu sampai kelak. Kita tahu amal tak ada, tapi kita buat awal. Daripada maghrib sampai isyak, kita buat awal. Sembang tu lah. Benda yang tu pun kita duk pusing-pusing. Benda yang tu kita duk pusing. Kita duk cerita hak 10 tahun dulu pun cerita tu juga. Hak minggu lepas pun cerita yang tu juga. Jadi cerita dia pusing tu. Kita kata, kita nak baca Quran, mata saya rabun ustaz. Suruh semayang sunat, lutut saya tak apa nak bagoi. Ada mulut buat apa? Mulut rabun kan? Mulut gout kan? Ada orang gout di mulut tuan-tuan. Gout dekat kaki kan? Saya gout ustaz. Nak semayang sunat tak boleh. Tu mulut tu buat apa? Mulut kita dalam satu hari satu malam berapa banyak kita sebut Allah Ta'ala. Sebab yang ni nak buat masuk pilihan tuan-tuan, nak bawa masuk jadi kawan kita, menjadi teman kita. Sebab Nabi kata lagu tu,